geng, selamat pagi. Assalamualaikum. Itu saya nak belanja video. Kita berjalan di Kampung Nombo. Kampung Nombo dekat Satok. Kampung Nombo tu nya merupakan kampung dalam bandar lah, kampung Melayu. Pun saya ingat saya kampung tu kampung kami orang Melayu yang pandai-pandai. Orang yang pertama sekali merasa kehidupan di bandar orang di situ lah. Sebab ya bertenaga Abang Jo pun asalnya dari situ. Dan kami pemimpin-pemimpin Sarawak, politik, orang yang ternama, pada nama memangnya lahir di kawasan situ lah. Kini tu kita berada di Jalan Dago, Jalan Dago. Kampung situ ni bercampur-campur geng, ni asyik susah. Dia berpusing-pusing aja. Memang kampung dalam bandar. Kawasan Satok lah. Tenaga rumah dia tersusun. Dan saya madah tadi kampung tu banyak orang yang sukses lah. Dalam pelajaran, dalam kehidupan. Di belakang kampung tu adalah sungai Sarawak. Kita tu berada di Jalan Parit Lama. Parit Lama depan pun traffic light. Tu pun boleh tembus ke Satok tadi. Dia berpusing-pusing di situ. Pula lurus tu nak pergi ke sekolah. Tapi kita pergi ke sekolah lah, kita jalan-jalan. Tu pun boleh. Jalan Haji Mataim pun boleh. Boleh pergi ke pasar tadi. Kita berada di traffic light lah. Tapi ni pun dah ada pembangunan, sedangkan ada bangunan. Tu kita lurus ke kan? Okay, stay tune lama gila. Okay, kita jalan geng. Kita pusing di kampung Nombo, saya kata tadi. Jalan di Mataim, kampung Dago. Di situ lah. Nombor 4. Memang popular lah. Yang seperti yang saya katakan tadi, kampung tu memang kampung yang melahirkan tu Abang Taib. Kampung yang melahirkan kami pemimpin orang Melayu yang pandai-pandai. Itulah lahirnya Abang Jo, Tok Nan dulu, Dr. Dorau, penulis kami ya. Sekadar menyebut beberapa nama lah. Memang kampung tu kita tahunya saya lah, orang yang pandai-pandai. Patut Abang Saharun pun situ jauh rumahnya mesti silap saya dulu. Itu sekolah geng kan? Jalan Datuk Paduka Sitom, Masjid tu Surau Darul Uyun eh. Itu sekolah Jalan Merpati Jepang, Petinggi Ali itu Jalan Petinggi Ali. Nama Petinggi Ali pun tahu memang waktu itu. Itu sekolahnya SK Merpati Jepang. Banyak melahirkan pemimpin, banyak melahirkan orang yang berjaya. Ada gelanggang tu, gelanggang futsal tu, habis jadi Kompleks Sukan Satok. Oh, Padang Selpas Pak SLPAS. Kampung nombor 6. Itu dah kampung nombor 6 ni. Geng lah. Jalan Haji Kasim, Haji Kasan. Lek ya, rumahnya pun tersusun eh. Kampung dalam bandar lah. Cucu kampung nombor 6. Gerai pun ada. Salutlah dengan orang kampung tu. Pula Sam. Sam dah diambil matang. Suruh eh, masjid. Jalan Tanjung, Jalan Datuk Haji Bahabul. Okey, dua-dua boleh pakai. Tapi saya pusing situ lah. Pusing situ je. Haji Bahabul. Raun-raun geng eh. Kampung tu berpusing-pusing. Datuk Haji Bahabul. Nama Datuk Haji Bahabul lah kita dah tahu lah. 78-76. Fendi Khalik. Budi answer pergi lah. Rupanya kurang sikit. Budi answer pergi. Itu Surau Darul Islam.
habis situ ni. Selamat datang ke pengkalan Sungai Lajim. Ada pengkalan Sungai Lajim ni. Petang tu memang saya fikir ramai juga nak biar keluar rumah. Dia paling buat musim PKP lah. Sudah siap orang ni nak keluar masing-masing. Kita jaga kita. Nah, yalah. Jalan Mustafa Junid. Kampung nombor 4. Belakang nang sungai Sarawak kan, tempat sedap regeta, base liam situ, menanggal lombak bau, pergi je belakang je. Maknya pun style-style kan, untuk kampung nombor 3 dah tu lah. Bandar Shah. Surau Bandar Shah. Traffic light lagi. Dekat kampung nombor 1 tu. Kampung nombor 1. Hashim, Abang Taib, Abang Atik. Kampung tu dikenali sebagai kampung nombor yang walaupun dia bercampur-campur dengan Jalan Dago, memangnya bercampur situ lah. Keluar daripada masuk jalan saya masuk tadi, traffic light yang saya katakan tadi, saya datang di situ, kita berpusing-pusing tadi. Maka selepas tu saya akan keluar ke jalan utama, jalan utama menuju ke jalan utama satu pun, tapi itu masih dalam kawasan kampung nombor tadi lah. Okay, selepas ujung tu sekali jalan utama geng, BSN satu Naga Bring Rakyat, apa lagi siapa Ali, Amit Cafe, mesti silap saya. Okey lah geng, terima kasih kerana sudi bersama saya. Sekurang-kurangnya siapa yang saya pernah masuk kampung tu ataupun lama saya masuk kampung tu, itu saya belanja video. Kita lama saya masuk kerana rentas daerah susah, kita nak bergerak susah kerana kita jaga kita. Saya belanja video. Saya pun pakai kereta je, dalam kereta je saya nak bergerak jalan. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.